Hello, welcome back to my channel YouTube Mr. Fakhrul. Aku dah lama dah tak buat YouTube sebenarnya. Tapi hari ni aku nak update sikit lah. Dah lama sangat, lebih setahun dah kot aku tak update. Jadi kali ni aku nak bagi tahu korang sambal kentang yang lama punya, korang ingat tak? Ingat tak? Yang lama punya. Okay, ini bekas yang lama punya. Untuk sambal kentang goreng manis-manis pedas ni, bahagian area sini berminyak. Customer selalu komplain kat sini berminyak. So, aku tukar kepada sambal kentang yang baru, iaitu jadi ini sambal kentang yang baru. Nak seluk dekat dalam wayang pun tak ada hal. Okay, ini kita punya sambal kentang yang terbaru. Okay, jadi berat dia 300 gram. Sama macam bekas yang tadi. Jadi dia punya harga RM18. Boleh tengok ni? Okay. Jadi kalau siapa yang ambil dua, kita bagi dia 30 terus. Itu tak termasuk charge COD ataupun charge post. Kalau post adalah RM8 saja. Kalau COD mahal juga tau. Okay, jadi aku nak bagi tahu kat korang, korang ambil je nombor kat situ. Tak ada masalah. Okay, hari ni saja 200 sambal kentang yang botol ni sold. Jadi boleh simpan sambal kentang ni untuk ke poket tengah kering, makan dengan nasi putih dan juga sambal kentang ni. Boleh. Lagi-lagi ada ahli lembaga rumah yang selalu rembat duit korang kan. Okay. Jangan lupa like, share and subscribe video ini. Bye bye.